Y esta. Duduk sekarang. Duduk. Tak ada lain kali tak boleh ikut eh. Dani. Tak ada. Oh, go, go, go. Sama ni. Sabi. Sabi, come on, Sabi. Apa ni? Pernah, Malik. Sabi. Go, Malik. Go, Malik. Yes. Go, Dani. Come on, Dani. Jep, jep, tak pulang. Down, down, Jack, down, down, Jack. Sama dengan Elias lah. Sama
Danish, your man Danish. Yeah, the tall one, Malik. On your toes, boys. Yeah, watch him. Tengok datang bola buat apa? Naik. Ha? Baju dia basah, Pak. Dia tumpah kain baju dia. Dah, duduk bawah situ Nafal tengok. Dia tak sempat basah dia. Ini kita tak gambar. Duduk kat sini. Duduk pada duduk kiri kanan. Tak tengok, tak tengok lain kali jangan ikut eh. Datang aja aku suruh balik. Duduk bawah. Duduk. Nafal tengok bola. Sidang. Dia tak layan ni. Dia belum kenal lagi. Cuba dia dah kenal. Senteng masuk. Siapa yang keluar? Xavier. Xavier dengan Ziyad. Come on, Malik.
Now, now, Miza! Miza! Ball first, Miza. Lain jatuh. Okay, Miza, go! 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 Miza, go!
Atuk terus dah diam ah. Terus. Tak marah pun tak boleh. Ha? Semua. Kami air Milo tak? Oh, sebab banyak gila Syul. Ha? Dua belakang. Gua bisa. Kau nak apa tadi ni? Kau balik. Din, player yang boleh bawa tu bola suruh orang bawa dulu bawa shoot kalau tak ada orang. Sekarang cakap, sayang sih, tenang ada jauh. Menang ni. Cepat Din, cepat Din. Eh Din pula, Wan, cakap Wan. Striker, striker. Mahal je. Berat je harga. Hey guys. Mata
mula keluar lah. Sama macam aku Din pun tak hitam tengok. Oh panas tu memang. Takkan nak buat payung macam kepala eh. Mungkin beli lah eh, pakai tupi payung tu eh. Dia ada apa nyonya-nyonya sama pakai tupi payung. Hei, balik ke balik! Balik, go! Malik! Go! Dongahlah, Malik! Malik, panik! Pandai eh, ketahu kanak orang eh? Siapa? Ha? Siapa? Ketahu kanak orang? Zian! Go, Zian! Go, go, go! Oi! Mizah, kabar Mizah! Zian! Zian! Okay, concentrate boys. Zian, Zian, watch your back. Mizah one man, Mizah one man, depan, Mizah depan, Zian belakang. Adik, inside dia, adik. Mizah follow. Mizah follow. Zian, go, Zian, go. Now, yes. One man go. Yes. Go. Jangan itu macam. Away lah. Wah, asal dia main kerumun ni. Asal dia orang kerumun ni. Kemar, Miza. Miza, kemar. Oh, Zian. Zian. Go, Zian. Belakang, kata belakang tu. Flank dan Celtic. Kau gila babi kan? Flank dan Celtic belakang. Celtic pun kuat lah. Dah last score belum ni? Belakang, belakang. Eh, kuat lah Asya. Dia last time budak-budak baru. Zian! Zian! Ball first. Bukan salah Dani, salah Zian. Come on Zian, come on. Alamak, dia sakit perut. Taklah, dia gitu dah buat silap kan, pegang-pegang jari. Come on. Go Zian, go Zian. Go. Come on. Zian, balik wei. Come on, Zian. Zian, down. Yes. Go. Come on, Asya! Come on, Zabia!
Down, down, down. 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 Din, defender. Nas, kau jaga, defend. Nas. Eh. Kamu lupa. Kan? Tukar lah! Mana saya 3-2 Yeah.